Terima kasih Aisyah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kira-kira 3,000 penduduk mendapat manfaat daripada projek perumahan rakyat PPR Seri Pengkalan yang dibina Kerajaan Barisan Nasional di Kunak. Sebanyak 400 unit rumah dibina menerusi projek PPR berkenaan. Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman berkata program perumahan mampu milik akan diperbanyakkan kerana kerajaan mahu rakyat terus menikmati kehidupan lebih selesa. Saya percaya perumahan PPR ini sebanyak dapat membantu mereka yang tidak ada rumah. Dahulu sekarang punya rumah yang begitu selesa dan saya harap ini dapat membantu rakyat kita yang selama ini menunggu ataupun meminta Rumah murah. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan PPR Taman Seri Pangkalan di Kunak. PPR Seri Pangkalan yang siap sepenuhnya pertengahan tahun ini adalah antara langkah kerajaan menstruktur kawasan penempatan penduduk di daerah Kunak supaya lebih teratur. Dianggarkan 70% penduduk di kawasan rumah atas air telah berpindah dan memasuki kediaman terbabit. Sementara itu penduduk PPR berkenaan melahirkan rasa syukur dan terima kasih kepada kerajaan atas komitmen yang tinggi membantu mereka. Saya bersyukurlah mendapat tawaran tinggal di rumah PPR ini dalam sewanya dalam satu bulan hanya 160. Dulu saya tinggal dengan kakak saya lah selama 25 tahun. Selesa lah untuk satu buah keluarga begitu. Eh, terima kasih kemudahan dengan kemudahan sekali. Terima kasih banyaklah kami ucapkan. Sewa eh, Anggaran memang murah, murah, 160 sebulan. kita punya memang memadai lah dengan dia punya kita punya yang tempat. Terdahulu Tan Sri Musa turut menghadiri taklimat pembangunan daerah Kunak dan Lahadatu sebelum meninjau projek mini estate sejahtera akuakultur di Kampung Pangi. Warga Kementerian Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat KPS KTM perlu memiliki nilai integriti yang tinggi serta berusaha memperbaiki kelemahan diri dalam usaha membantu meningkatkan prestasi dan kemajuan organisasi. Menterinya Datuk Seri Ngan Gubat berkata ini termasuklah melaksanakan tugas dengan berhema, sentiasa berusaha mempertingkat pengetahuan dan kemahiran selain berhati-hati bagi mengelak melakukan kesalahan yang boleh menjejaskan nama baik organisasi dan imej perkhidmatan mereka. Beliau berucap demikian sempena majlis makan malam KPSKTM di Wisma Bandaraya Kota Kinabalu. Datuk Seri juga berbangga dengan komitmen kementeriannya yang telah melaksanakan ikrar bebas rasuah baru-baru ini. Pelaksanaan ikrar tersebut menunjukkan warganya akan sentiasa bekerjasama dengan pihak berkuasa seperti Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan Jabatan Audit Negara agar tiada unsur-unsur negatif berlaku di kementerian berkenaan. Dalam majlis ini turut disampaikan anugerah perkhidmatan cemerlang kepada warga KPSKTM selain sijil penghargaan kepada mereka yang bersara serta berpindah langkah drastik perlu diambil bagi menangani gejala rasuah di negara ini khususnya dalam kalangan belia ia termasuk menerapkan nilai integriti dalam kalangan generasi muda. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Saring Karno berkata, berdasarkan kajian SPRM baru-baru ini, 55% daripada golongan terlibat rasuah adalah belia. Justru beliau mengajak semua pihak bekerjasama membantu memerangi gejala rasuah yang boleh menjejaskan masa depan diri dan negara. Datuk Sairin yang juga wakil rakyat Liawan berucap merasmikan program sambutan Hari Anti Rasuah Antarabangsa peringkat negeri Sabah di Padang Bandaran, Keningau. Sementara itu pengarah SPRM Sabah Datuk Sazali Salbi ketika ditemui pemberita berkata seramai 7,200 ahli berjaya didaftarkan sebagai sahabat gerakan revolusi anti rasuah gerah yang dilaksanakan SPRM di negeri ini sepanjang tahun ini. Ahli sahabat gerah berperanan membantu pihak SPRM menjayakan pelbagai program memerangi gejala rasuah yang semakin berleluasa. Usaha memperkasa serta mentransformasi hidup rakyat terus diperjuangkan tanpa mengira latar belakang dan asal-usul sesuatu keturunan sama ada di bandar mahupun luar bandar. Ia seiring dengan matlamat program transformasi nasional yang diperkenalkan negara untuk mengubah kehidupan rakyat dari pelbagai aspek berangkumi bidang pendidikan, ekonomi, kemahiran serta kesejahteraan hidup rakyat. Wakil Rakyat Pantai Manis Datuk Seri Panglima Abdul Rahim Ismail menyifatkan Manifesto Barisan Nasional BN merupakan agenda anjakan pradigma ke arah pembangun masyarakat Malaysia yang dinamik, kreatif dan berdaya saing sesuai perkembangan semasa yang memerlukan daya pemikiran yang tinggi dan rajin bekerja untuk mencapai kejayaan. Kita tumpukan kepada rakyat selama ini kerana akhirnya rakyat akan menentukan siapa yang memerintah, siapa yang tidak. Tapi itulah makanya Barisan Nasional ni dari awal lagi dia konsisten ha? menyampaikan uh, program kepada rakyat. Beliau ditemui pemberita dalam majlis perkataan beramai-ramai di Dewan Salisulung Sulung Papar. Lebih 200 kanak-kanak dari sekitar Papar dan kawasan berhampiran menyertai program tahunan ini yang berjaya merekodkan hampir 5,000 kanak-kanak daerah itu menjadikan program Sumbama yang kini menjangkau dua dekad dilaksanakan. Jelajah Dialog Transformasi Nasional 2050 TN50 akan diperluaskan di seluruh negeri ini bagi mengumpul aspirasi semua lapisan masyarakat untuk hala tuju pembangunan negara pada 30 tahun akan datang. Setakat ini lebih 80,000 aspirasi rakyat Sabah berjaya dikumpul menerusi Jelajah Dialog TN50 yang telah diadakan di Ranau, Kota Marudu, Kota Blut dan Sandakan. Pengurusi Pemuda Barisan Nasional Negeri Sabah Haji Yamani Hafiz Musa berkata, dialog TN50 memberi peluang kepada semua pihak menyuarakan aspirasi masing-masing tanpa meminggirkan mana-mana komuniti di negeri ini. Ini kerana aspirasi TN50 akan diserahkan kepada Kementerian Belia dan Sukan untuk didokumentkan beliau ditemui media selepas dialog TN50 UiTM bersama Hafiz Musa di Universiti Teknologi Mara UiTM Cawangan Sabah di Kota Kinabalu yang dihadiri 2,800 mahasiswa dan mahasiswi UiTM. Pelbagai aspirasi disuarakan dalam dialog ini antaranya aspek pendidikan, sukan, pengangkutan awam, keselamatan sempadan negara dan keusahawanan. Jelajah dialog TN50 akan diteruskan di Long Pasir pada 15 Disember ini mendahulukan kepentingan rakyat merupakan satu usaha yang wajar dilakukan oleh pemimpin dalam memastikan hubungan harmoni antara kedua-dua pihak dapat dikekalkan. Timbalan Presiden MCA Sabah Datuk Francisco berkata, rakyat perlu bijak memilih calon pemimpin yang berkualiti dalam menerajui tampuk pemerintahan yang adil. Beliau yang juga Ketua Bahagian MCA Penampang berucap dalam majlis makan malam MCA di Penampang. Datuk Francis sempat membentangkan beberapa kandungan manifesto dalam PRU 14 akan datang, antaranya melancarkan tabung usahawan untuk membantu golongan belia, wanita dan ibu tunggal. Beliau juga akan memperkasa kan sektor pelancongan kerana dianggarkan seramai 1 juta pelancong dari China akan melancong ke Sabah tahun depan. Dalam majlis ini beliau turut menyampaikan bantuan berupa wang tunai kepada golongan memerlukan. Polis Sandakan menahan seorang lelaki warga Filipina yang disyaki menyamar sebagai anggota polis untuk memeras ugut mendapatkan wang daripada warga asing yang tiada dokumen pengenalan diri. Dalam sidang media di Sandakan, Ketua Polis Daerah Sandakan ACP Muhammad Ashar Hamin berkata lelaki berusia 30-an yang memakai baju T berkolar dengan logo polis ditahan di kawasan Sedko Industri Batu 3 Sandakan. Penahanan itu membawa kepada penemuan sekeping kad yang diubah suai dengan tulisan Polis Diraja Malaysia atas nama Leo Dominic alias Shah Nizam. Kita menjumpai juga dia punya kad pengenalan bukan miliknya lah yang kita syaki suspek ini mungkin terlibat dalam kes menyamar sebagai penjawat awam untuk melakukan peras ugut. Beliau turut memaklumkan kejayaan polis sandakan menyelesaikan enam kes pecah rumah dan curi harta benda di sekitar sandakan susulan penangkapan 13 individu termasuk seorang wanita dalam tiga operasi berasingan pertengahan bulan ini. 11 daripada mereka didapati positif dadah. Penahanan suspek termasuk dua warga Filipina melibatkan rampasan 69 barangan termasuk dua kenderaan iaitu lori tiga tan dan sebuah kereta bernilai RM78000. Kes disiasat mengikut seksyen 171, 379 dan 457 kanun keseksaan. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK memberi pengiktirafan kepada Hospital Queen Elizabeth HQE2 sebagai hospital tanpa sampah pertama bagi kawasan bandaraya Kota Kinabalu. pengiktirafan itu sekaligus menjadikan jumlah premis tanpa sampah meningkat kepada 200 premis sejak kempen anti kutu sampah DBKK dilancarkan pada tahun 2008. Manakala bagi penyertaan strategi 3B iaitu bawa beg bah telah mencucak 44 penyertaan. Menurut Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Yobon Hai, selain menyokong kempen anti kutu sampah, pihak pengurusan HQE2 turut menubuhkan jawatan kuasa hospital tanpa sampah dan penggerak kempen. Dalam masa sama, beberapa anggota keselamatan turut ditugaskan di kawasan HQE2 bagi menegur pengunjung yang membuang sampah di merata tempat. Beliau yakin komitmen hospital berkenaan berupaya mewujudkan warga HQE2 yang sentiasa mengutamakan kebersihan bagi mengelak pengiktirafan yang diberi ditarik balik pihak DBKK. Datu Yu berucap sempena majlis pengiktirafan HQE2 sebagai hospital tanpa sampah dan penyertaan 3B di auditorium HQE2 Kota Kinabalu. Anugerah Inovasi Mayor Bandaraya Kota Kinabalu akan diperkenalkan bermula tahun depan. Anugerah itu bagi memberi pengiktirafan kepada individu dan kumpulan memberi sumbangan dari segi inovasi serta kreativiti yang berimpak tinggi kepada Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Insinyur Edward Yong Uifah mengumumkannya dalam majlis sambutan Hari Inovasi DBKK di Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Menurutnya, melalui budaya kerja yang berinovasi dan kreatif, anggota DBKK mampu melaksanakan tugas harian dengan produktiviti, pemikiran, nilai, kemahiran dan bermotivasi tinggi. Datuk Edward berkata, DBKK perlu terus memperkasakan lagi budaya inovasi serta kreativiti di tempat kerja bagi memastikan sistem penyampaian perkhidmatan yang lebih cepat, cekap dan berkesan. Sementara itu juara pertandingan inovasi dan reka cipta kreatif DBKK 2017 bagi kategori pengurusan dirangkul pasukan sistem GeoVal dari Jabatan Penilaian DBKK dengan hasil inovasi GeoValuer. Tempat kedua dimenangi pasukan Klik IT dari Jabatan Teknologi Maklumat menerusi inovasi di BKK Online Service. Sementara itu, pasukan JKSM 1 dari Jabatan Kesejahteraan Masyarakat memenangi tempat ketiga dengan inovasi garis panduan pemberian sokongan bekalan air dan elektrik. Bagi kategori teknikal pula, pasukan Beta Engineering dari Jabatan Kejuruteraan Muncul Johan menerusi inovasi Smart Manhole Overflow Indicator. Tempat kedua dimenangi pasukan Rekanova melalui inovasi perabot laman dan tempat ketiga dimenangi kumpulan reka cipta PNP JKPB menerusi inovasi Easy Bin. Baik seterusnya kita ikuti acara-acara yang berlangsung di Sabah dalam diari hari ini. Baik pada pukul 8.30 pagi ini berlangsung majlis sambutan Maulidi Rasul Peringkat Negeri Sabah 2017 di Padang Bandaran Tawau. Seterusnya pukul 9 pagi ini majlis pelancaran tamu kampung rancangan Klias Beaufort berlangsung di tapak tamu kampung rancangan Klias Beaufort. Sementara itu, pukul 10 pagi ini pergerakan pemuda AMNO negeri mengadakan lawatan amal di unit penjagaan paliatif Hospital Queen Elizabeth I, Kota Kinabalu. Akhir sekali pukul 1 tengah hari ini diadakan KK Coffee Festival di Suria Shopping Mall, Kota Kinabalu. Baik paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Aisyah di Angkasa Puri. Silakan Aisyah.